Panggil nak ian. Jadi timbang pula tu berapa apa? Ya, pasti bet 30 jadi kalau kurang sekilo berarti 29. Berapa tu? 10. Tu 10.5. Dari 12 enggak tu. Dari nyampe. Dikin bae segenggam tu sampai tu bang yang segenggam. Ha. 11.5. Kita naik nak pula tadi. 11.5. Naik nak pula di berapa berat tadi? Kurangi bae dulu. Pasti 30. Pas kan lebih dikit tu. Kan pas imbang. Pas. Ha. Empat dengan empat 29. Ha tu. Jadi tambah kau berapa ni? Tu tadi tambah 11.5. Ha jadi 4 1.5. Pas 10 tu. Berarti 51.5. Masuk lagi. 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 Loh, lagi. 51. Lagi. Okay, lah. 61.5. Lah, ada mat, ada mat. Ah, 61. 18. 80. Ya kan? 80. Pas. Pas lagi. Pas lah tu tadi. Pasnya. Enggak ada loloi dah. 20 timbang ya.